tanda. Selesai kan? Kalau boleh, hari kedua tu hati tu. Jangan asal-asalah. Hak ni afdal tanda. Kedua, ketiga dan seterusnya, selesaikan 6 hari tanda. Ataupun pilihan kedua tanda, kita buat ikut kesesuaian kita tanda. Sesuaian kita. Kan rumah tu buka banyak sekarang tanda. Rumah tu buka sana, buka sini. Lalas sekali, puasa 6. Entah mana tanda. Masuk habis bulan Syawal, rumah buka lagi tu. Itu berhati-hati tanda. Ingat, puasa sunat di bulan Syawal tuan-tuan merupakan tuntutan sunat yang merupakan pahala begitu besar di sisi Allah Ta'ala walaupun bukanlah tuntutan wajib. Seterusnya. Dan banyak lagi lain-lain tuan-tuan. Semua ibadah-ibadah sunat tuan-tuan itu keuntungan kita di sisi Allah Ta'ala. Ibadah-ibadah ini akan diberikan pahala apabila dilakukan tetapi tidak berdosa jika ditinggalkan. Macam ni. Kalau kita buat dengan penuh keikhlasan, pahala. Pahala hari ni tak nampak tuan-tuan. Minta maaf tuan-tuan. Memang tak nampak pahala hari ni tuan. Bila nak nampak? Mati. Selepas daripada mati, itulah hak kita akan nampak. Itulah yang kita tunggu-tunggu tuan-tuan. Ganjaran pahala melibatkan solat kita baca Quran dan seumpamanya. Selain perkataan Al-Mandub. Tuan-tuan jumpa juga dalam kitab tuan-tuan. Selain daripada perkataan mandu, perkataan sunat, mustahab, tatawu dan nafil, solat nafil tuan-tuan memberi makna yang sama. Kalau tuan-tuan jumpa sunat pun sunat, mandu pun dengan maksud sunat, mustahab pun dengan maksud sunat, tatawu pun maksud sunat, nafil pun maksud sunat juga tu. Dalam kitab-kitab fiqh tuan-tuan akan jumpa istilah-istilah seumpamanya. Habis kita ni masa pun dah habis, bukan tak sekadar habis, dah berhutang dah 5 minit tuan-tuan. Okey, habis sekadar tu tuan-tuan. Ada soalan silakan. Tanya sikit Ustaz. Sila. Saya rasa kepincangan umat Islam di Malaysia termasuk ustaz-ustaz yang mengajar ustaz tak dapat faham di antara adab, cara, hukum dan syarat. Syarat itu perkara yang besar sekali. Contohnya, terimanya sahnya ibadat dan doa kita dalam hadis sahih, hendaklah makanannya bebas dari sumber haram. Di Malaysia, makanan kita 80% dari sumber haram. Siapa pun tak kena pilih. Syarat sahnya ibadat dan doa kita bebas daripada makanan. Ramai kita tak faham antara syarat tu Ustaz. Cuma adab saja. Kita menganjurkan adab berdoa, ibadat, tahajudnya, itunya, ininya. Tapi syarat tu kita langsung tu Ustaz. Jadi perbincangan tadi kita tadi memang tu kena miss ke. Okay, saya nak respon sikit yang doktor sebut. Betul tuan-tuan, macam di negara kita ni lebih kepada ada syarat-syarat tuan-tuan memang disebut dalam satu hadis tuan-tuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan berkaitan dengan penyebab doa kita ditolak tuan-tuan. Antaranya dengan sebab apa? Dengan sebab tuan-tuan sumber-sumber yang haram. Dengan sebab makan minum, makannya daripada sumber haram. Minumnya daripada sumber haram. Pakaiannya daripada sumber haram. Lalu Nabi bagi tahu fa'anna yustajabulah. Bagaimana Allah Ta'ala nak mustajabkan doa? Bukan sepada doa tuan-tuan. Bagaimana Allah Ta'ala nak terima ibadah kita seluruhnya? Kalaulah sumber pendapatan kita daripada sumber haram, makan minum kita daripada sumber haram, sekalipun kita duduk di tempat yang betul-betul. Contoh tu, dekat mana doa tu? Duduk depan, depan Kaabah tuan-tuan. Tempat tu betul tak? Adabnya betul tak? Tapi syarat tak cukup tanya. Pergi haji, pergi umrah, hasil duit mana tu? Pendapatan daripada sumber-sumber yang diragui tanya. Maka tanya, dalam tangan Malboro tanya. Jawab dia. Dalam tangan Malboro tanya. Walaupun tempat tu betul tak? Berdoa ke mana? Dalam masjid tak tanya. Tempat yang betul tak? Dengan penuh adab tak? Hak Nabi cerita dalam hadis ni, kat mana ni? Orang dalam musafir, tempat yang mustajab doa. Dalam musafir tuan-tuan, musafir-musafir yang harus, kalau kita berdoa, Allah Ta'ala tak tolak doa kita. Itu tempat mustajab. Tapi bagaimana Allah Ta'ala nak terima doa kita kalau makan minum kita daripada sumber haram? Memang betul tuan-tuan.
Hari ni tuan-tuan, saya ada seorang sahabat di JAKIM tuan-tuan, bahagian hak halal tuan-tuan. Semelihat. Bahagian semelihat tuan-tuan. Dia pergi tuan-tuan, di pusat-pusat semelihat tuan-tuan. Siji halal ada tak? Ada dah siji halal tuan-tuan. Siji halal ada tak? Tapi perbuatan tak seperti mana siji tuan-tuan. Atas ketah elok dah tuan-tuan. Tuan-tuan boleh masuk akal tak tuan-tuan? Ayam siap tuan-tuan. Dalam masa setengah jam tuan-tuan, 3,000 ekor siap. 3,000 ekor dalam masa setengah jam. Kalau sahabat saya di JAKIM ni bohong, maka bohong juga saya malam ni. Sebab saya bersandarkan pada dia. Nah, sebab dia buat soal selidik, kita terima apa yang dia buat penyelidikan tadi. Dalam masa setengah jam, 3,000 ekor tuan-tuan. Macam mana? Pada zahirnya tuan-tuan, kita boleh letak kalau tidak haram sekalipun masuk dalam bab syubhat tuan-tuan. Syubhat tuan-tuan. Nak kata haram, nak kata halal, tak berani jadi tuan-tuan. Pasal apa? Takut-takut dia mati. Ayam tu mati sebelum kena semelih tuan-tuan. Takut-takut mati kena benda lain dulu tuan-tuan. Pasal cepat sangat tuan-tuan. Tu zaman kita hari ni tuan-tuan. Sebab tu kena titik pula. Bagus tuan-tuan. Apa yang disentuh oleh Dr. Dadi dan ini berkaitan dengan syarat-syarat dan walaupun tuan-tuan dia tak ada kaitan belum lagi masuk dalam ibadah, di luar ibadah tuan-tuan. Kita kena ambil berat tuan-tuan. Bab makan minum kita hari ini kita apa nak tengok gejala sosial meluah hari ini tuan-tuan, macam cendawan lepas hujan tuan-tuan. Anak tidak sah taraf, anak zina, kihrogu, kihrishwah. Punca mana tuan-tuan? Antara punca paling besar tuan-tuan, anak-anak derhaka pada mak bapak, derhaka pada guru-guru. Punca paling besar tuan-tuan, kalau tuan-tuan selidik, antara paling besar dengan sebab makan, dengan sebab maksiat ada dalam diri kita tuan-tuan. Imam Syafi'i pernah menyatakan, pernah mengadu pada guru yang bernama Waqi. Imam Syafi'i kata macam mana? Syair ni ada di makam Imam Syafi'i sampai ke hari ni tuan-tuan. Sebelum saya balik, sebelum saya tinggal tuan-tuan, tempat belajar saya di Mesir tuan-tuan, ke dahulu tuan-tuan. Sebab saya pergi di makam Imam Waqi tuan-tuan, ada syair yang saya akan baca tuan-tuan, ada terpapar lagi. Macam mana tulisan dia? Dia tulis syakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arsyalani an tarkil ma'asi fa innal ilma nurun wa nurullah la yuhda li'asi ataqul la yahdi li'asi. Imam Syafi'i ni antara imam yang kuat ingatan, dengar je terus ingat tuan-tuan. Hebat. Tapi ada satu masa Imam Syafi'i jadi lembab tuan-tuan. Lambat ingat. Jadi rasa malas tuan-tuan. Lalu dia pergi jumpa tu guru dia. Dia tak pergi jumpa tu guru. Dia pergi jumpa tu guru, tuan guru tuan-tuan. Kita ni kapal terbang hilang, panggil tu guru tuan-tuan. Panggil tu guru cerita lain tuan-tuan jadi. Sembahyang kita lesap 40 hari tuan-tuan jumpa tu guru. Nabi sebut dalam satu hadis tuan-tuan, man ata arrafan fasa'alahu an syai' lam yuqbal lahu salat 40 laila. Jumpa tu bapa tanya satu-satu perkara tuan-tuan, kita percaya pada tu bapa tadi tuan-tuan. Lesap solat kita 40 hari tuan-tuan. Dah lah kita malas dah. Kadang-kadang boleh menyebabkan rosak akidah ni. Imam Syafi'i pergi mengadu, aku pergi mengadu kepada guruku yang bernama Waqi. Pasal apa tu? Pasal susuknya ingatan. Susuknya ingatan, kata Imam. Kata Imam Syafi'i. Lalu guru tu bagi nasihat macam mana? Fa arsyadani an tarkil ma'asi. Imam Waqi' menasihati Imam Syafi'i tinggal oleh maksiat. Maksud maksiat ni luar tuan-tuan. Dalam bab makan minum, maksiat mata, maksiat telinga, melibatkan aurat, macam-macam tuan-tuan. Merangkumi semua ke tuan-tuan. Kata Imam Waqi' tinggal olehmu akan maksiat. Pasal apa tinggal maksiat? Pasal fa innal ilma nur. Pasal sesungguhnya ilmu itu cahaya. Wa nurullah la yuhda li'asi. Cahaya Allah tidak akan menghidayahkan orang-orang yang di dalam hatinya ada maksiat pada Allah. Hatinya gelap tanda. Maka minum daripada sumber haram. Darah daging yang tumbuh daripada sumber haram tadi tanda. Menjauhkan kita daripada rahmat Allah Ta'ala. Duklah laknat Allah Ta'ala berpanjangan. Jadi macam itu tanda. Dalam satu hadis lain Nabi sebut tuan-tuan, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru awlari. Setiap darah daging yang tumbuh ia daripada sumber yang haram, maka api neraka lah yang selayaknya membakar daging tadi. Kalau semayang tak diterima, puasa tak diterima,
haji tak diterima. Pasal apa? Tak cukup. Kriteria tak cukup, tuan-tuan. Boleh kan? Okey. Kira habis tak ada. Kita sambung di pertemuan kita bulan depan dengan perbahasan apa ni yang seterusnya, iaitu harus. Jadi sekadar itu saja apa yang baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang kelemahan dan kejahilan saya sendiri, mohon maaf, mohon ampun di atas segala kekurangan dan keterlanjuran. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.